Okay, feeding time, feeding time. Oh, makan time. Makan time, breakfast. Oh, banyak ikan keli. This time around. Tidak banyak. Apa? Talapia. Talapia. Besar-besar pula tu. Makan-makan. This is public park. Ni adalah public park dekat Kajang 2. So kalau you all datang, bawa lah makanan sikit. Apa jadi orang ni ha? Satu pack ni sekejap je ha. Dia tak pusing tau. Dia jalan terus. Tak, dia tak bobok macam manusia. Yang tu besar dia. Mana? Bapak ni. Bapak tu. Grandfather pun keluar ni. Oh, yang tu baru datang. Mau cek kan? Cek kan?